Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat-sahabat semua Hari ini kita bersiaran lagi Alhamdulillah aa, Saya nak bedah buku Perangai bergantung pada diri sendiri Karya pendeta Zabar Zainal Abidin Bin Ahmad aa, Jadi kebetulan aa, Pada tahun baru hari itu Kami 10 orang pergi ke terantak Zabar Bagi aa, menjejak Ataupun belajar tentang kehidupan Zabar Tentang ketokohannya Tentang karya-karyanya dan um, kami mengangkat buku perangai bergantung pada diri sendiri ni sebagai buku yang kami bedah bersama kerana mengambil kesempatan lah daripada tahun baru 2026 bermuhasabah tentang perangai sendiri bermuhasabah tentang apa yang kita boleh baiki dalam kehidupan ni sebab uh, bila sebut muhasabah ni Saya suka sebutlah muhasabah ni Ada dua satu kira-kira Muhasabah ni boleh jadi uh, Kualitatif Kita kira-kira Boleh jadi juga kualitatif kemampuan untuk bersifat mandiri lah kan? Yeah, mandiri tidak bergantung pada orang lain tapi bukanlah uh, satu seruan untuk bersikap sombong ataupun bersikap uh, overconfidence bukan uh, dia disebut sebagai zakba dalam pendahuluan telah me mengaitkan uh, perangai bergantung pada diri sendiri ini dengan surah Al-Mulk ayat -Muh di balakal mau ta wal hayat alliya bil waqu ayyukum ya Allah Subhanahu Wa Taala kita mencari kesempurnaan uh, ketaatan itu. Bila kita mencari kesempurnaan ketaatan itu adalah bergantung pada setiap setiap batang tubuh kita lah kan niat kita uh, pengetahuan kita keikhlasan kita uh, jadi siapa kita tu kita tu diri sendirilah kan jadi semakin banyak kita bergantung pada diri sendiri semakinlah sebenarnya kita mencapai kebaikan akhlak kenapa istimewa membaca buku ni pada tahun 2026 istimewa membaca buku ni pada tahun 2026 adalah kerana um, dia buku ini um, membedah membedah kekurangan-kekurangan diri kita apa puncanya dan apa benda yang nak dibaiki tu kan antara sifat yang disebut sebagai kutu di atas kepala kita masa kita kecil pernah ada kutu kan kutu di atas kepala ni adalah benda yang kita tak suka lah benda yang menumpang ada tapi tidak memberi manfaat menambah mudarat jadi sifat-sifat yang disebut sebagai kutu di atas kepala oleh Zabar adalah contohnya sifat malas sifat tidak percaya diri sifat uh, apa suka menghina diri yang menjadi punca-punca sebenarnya Hidup. Siapa orang yang kita suka Dan yang kita nak jadi macam dia Dan Dan juga agama katanya kita tidak mudah ditipu kita tidak mudah bertaklik buta tidak mudah terpisau tidak mudah dimanipulasi oleh orang lain jadi itulah sebabnya kita kena ada kelayakan kena ada ilmu-ilmu itulah yang membolehkan kita jadi setiap bidang sebenarnya ada ahli pakar je kan kita tahu dalam dunia yang kita hidup hari ini setiap bidangnya setiap bidang yang kita hidup ni ada orang pakar dan orang pakar ni selalunya orang lama kejahatan kita tengok orang zaman sekarang uh, kita sendirilah kot eh tak payah tengok orang dulu kita sendiri kadang-kadang bila uh, ber berbuat ataupun nak buat baik kita kadang-kadang memilih-milih uh, buat baik dekat kumpulan A perlu kumpulan B tak perlu ataupun Berlaku adil pada kumpulan A je boleh Kumpulan B tak apa Sebab bukan geng kita Kan, benda-benda macam tu Terhasil daripada fahaman yang sempit Iaitu uh, Fahaman sempit ni fahaman yang uh, Pada Yang telah dilimitkan Yang telah dihadkan Pada tempat-tempat yang tidak sepatutnya Sedangkan Kebaikan Kejahatan tu adalah benda yang yang universal contohnya Kata Zafar, kebajikan tu adalah Apabila kita melakukan Kebaikan-kebaikan Pada diri kita dan orang lain Dan menampal kekurangan Menampal kerosakan-kerosakan Kita dan orang lain dan Nampak eh Buat baik ni Adalah buat baik kepada orang Dan menampal kekurangan Ada dua elemen kat situ Dan dia tambah pula lagi elemen Bukan untuk diri sendiri sahaja Tapi juga untuk orang sekeliling dan itulah kebajikan Kebaikan dari sudut pandang yang Besar Dan begitu juga sudut pandang keburukan Yang dibawa oleh Zabar Iaitu kejahatan Kita bagi Yang menjadikan Kesesalan dan kekecewaan kepada diri Kita dan orang lain Dan juga yang membawa kekurangan kepada diri Kita dan orang lain dan Itulah makna kejahatan Dan yang... beliau sebut apa? Beliau sebut Bilakah kesempurnaan kebaikan dan kejahatan tu berlaku Apabila kita uh, Bukanlah kesempurnaan Kebaikan dan kejahatan Bilakah kesempurnaan budi tu berlaku Kesempurnaan budi tu berlaku apabila Setiap kita melihat kebaikan tu Sebagai benda yang lazat dan mengenyangkan Dan melihat keburukan tu sebagai Benda yang cici dan perlu ditinggalkan uh, Supaya bila kita buat kebaikan tu kita rasa lazat Ada sesetengah orang Dia buat baik tapi dia tak rasa lazat ataupun dia tak dia rasa kejahatan tu yang lazat okay. jadi cara pandang nilai dalam diri seseorang tu yang di internalize dalam diri dia tu perlu dibaiki kemudian ada disebut tentang pemeringkatan pemeringkatan kebaikan dan kejahatan yang beliau ambil daripada surah An-Nahl ayat 90 kalau saya tak silap yang mana selalu diulang dalam uh, khutbah Jumaat Allah ya'amurukum bil'adli wal'ihsan wa purba wa'inha'anil fahsya'i wal-munkari wal-baghri uh, ya'yudhukum la'allakum la'zakarun kalau saya salah, tolong betulkan Allah SWT menyebut dan Zakbah mengambil daripada ayat ini peringkat-peringkat kebaikan dan peringkat-peringkat kejahatan uh, beliau sebut tingkat yang paling rendah kebaikan itu adalah adil Orang buat baik, kita buat baik balik So win-win lah Equal Peringkat yang tinggi sikit adalah Ihsan, bila kita buat baik Bukan sebab nak balasan, tapi memang Sebab nak buat baik Satu lagi peringkat yang lagi tinggi Daripada ihsan adalah Ita idil kurba Iaitu melakukan kebaikan Seakan-akan kita ini memberi-beri Memberi kepada ahli keluarga yang terdekat Iaitu memberi bukan sekadar sebab nak buat baik sahaja Tapi sebab kasih sayang eh, Sebab kasih sayang Jadi uh, cantik cara Zabar mentafsir Zabar ni dia ada ilmu tahu saraf yang bagus Dan dia ada Sebab dia, dia belajar dekat madrasah di Linggi ya. Eh. Jadi dia punya ilmu uh, Al-Quran tu sangat mantap lah dan dia belajar dengan syekh-syekh yang besar juga Ayah dia sebenarnya nak dia jadi ulama Tapi dia pergi belajar kat sekolah Inggeris Sebab dia rasa keperluan untuk dia ada ilmu bahasa Inggeris Itu adalah dinamiknya seorang Zabar Kemudian beliau um, memberikan pemeringkatan-pemeringkatan kejahatan Iaitu uh, Apa? Oyanha anil fahsyai wal munkar wal balbalbal Kan? Fahsyak kejijikan, kejelekan uh, yang, yang terhad kepada diri kita sendirilah kita nampak benda tu jijik ya. kemudian mungkar benda yang diingkari ya, oleh kita dan benda yang dibenci oleh kita dan orang lain satu lagi benda yang lebih teruk daripada kejahatan itu adalah al-bari ya. um, sifat bari, sifat melampau, itu masuk kepada hak orang lain melampaui batas hak orang lain itu adalah keburukan yang paling tinggi tu uh, dia punya tahap ni jadi kawan-kawan daripada apa yang Zabba bagi kepada kita ni kita dapat appreciate ayat, ayat Al-Quran itu sendiri kita dapat mengajak eh, beliau menutup perbincangan dengan mengajak kepada yang disebut sebagai islah kan sebut sebagai membaiki pemahaman sebab beliau kata punca kepada semua kejatuhan adalah apabila kita percaya tapi kita tidak beramal sebab Allah Subhanahu bila mengajak kepada beriman dalam al-Quran mesti diiringi dengan amal dia sebut sebagaimana kesalahan-kesalahan dalam amal itu perlukan taubat begitu juga kesilapan-kesilapan fahaman kita sebut fahaman sempit fahaman luas tadi tu memerlukan taubat juga taubat tu pun beliau kupas tau beliau kupas maksud taubat dalam bahasa Arab dan beliau kupas maksud taubat dalam bahasa Melayu jadi kita nampak Zakbah ni memang orang bahasa lah dan taubat tu maksudnya balik kan balik semula ke pangkal jalan jadi macam mana nak balik dan Macam mana nak balik tu beliau dah sebut dalam bukunya Jadi memang Bila membaca buku perangai bergantung pada diri sendiri Pada tahun 2026 ni Dapatlah kita Sekurang-kurangnya menilai diri kita Dan Belajar daripada guru kita Iaitu Zabar sendiri Macam mana untuk berfikir Tentang masyarakat Bila beliau berfikir tentang orang Melayu Beliau bukan nak jadi resis Tapi beliau nak membaiki apa tu golongan yang sepatutnya apa peranan dalam masyarakat ini. um, itulah uh, sosok seorang guru yang walaupun sudah tiada masih mendidik kita mohon semoga Allah SWT Allah memberikan rahmat kepada beliau uh, dan jemputlah baca buku ni dan buatlah bedah buku masing-masing semoga kita dapat manfaat yang banyak Saya punya kereta berbunyi Agak kuat Jadi minta maaf Doa um, agak kesedihan terakhir Kereta ni juga uh, InsyaAllah ada rezeki Kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh